Kami semayang maghrib, lepas tu tak klik ke rumah. Duduk-duduk dalam masjid dengan zikir, baca Quran dan gotu gani-gani banyak, sehingga kami semayang isya bersama dengan Nabi SAW. Mung beribadat kepada Allah, jangan syirik dengannya sesuatu pun. Wa tuqimus salat al-maktubah. Mung semayang salat fardu 5 waktu. Wa tuaddi zakat al-mafruudah. Mung bayar zakat fardu. Wa tasumu ramadan. Mung puasa ramadan. Wa in syi'ta amba'tuka bi abwabil khair kulliha. Jika munuk aku nak wayak kepada mung, hei Muaz, pitu-pitu kebaikan semuanya. Hadis ni panjang eh. Qal qultu ajal ya Rasulullah. Muaz pun wayak katanya, ya wahai Rasulullah, saya nak benar-benar pitu kebaikan yang Nabi nak wayak. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Tatajafa junubuhum 'anil madaji' yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Fala ta'lamu nafsum ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaa'an bima kanu ya'malun. Ayat 16 dan 17 surah As-Sajdah. Mereka merenggangkan diri dari tempat tidur, maknanya sedikit sangat tidur, kerana mengerjakan sembahyang tahajud dan amal-amal soleh. Mereka sentiasa berdoa kepada Tuhan mereka dengan perasaan takut akan kemurkaannya, serta dengan perasaan ingin memperolehi lagi keredaannya. Dan mereka selalu pula mendermakan sebahagia dari apa yang kami berikan kepada mereka. Ayat ni sudah kita baca dah. Cuma tengok adanya sebab turun ayat ni. Berkata Malik bin Dinar, aku tanya Anas bin Malik radhiyallahu anhu tentang ayat ini. Ke atas siapa ataupun kepada siapa kau diturunkan? Lalu itulah Anas riwayat katanya, faqal kana unasun min ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yusalluna min salatil maghrib ila salatil isha'il akhirah fa anzalallahu ta'ala hadhihi al-ayah. Yaitunya sahabat-sahabat Nabi, mereka solat maghrib, lepas tu duduk dalam keadaan duduk dalam masjid lah. Siapa kau semaya isya? Ini termasuk di dalam ayat ni juga. Tatajafa junubuhum 'anil madaji'. Yang keduanya dari Anas bin Malik radhiyallahu anhu juga. Dia katanya, di kalangan kami inilah orang-orang Ansar diturunkan ayat ini. Iaitunya kunna nusalli al-maghrib fala narji'u ila rihalina hatta nusalli al-isha' ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam. Kami semaya maghrib, lepas tu tak klik ke rumah. Duduk-duduk dalam masjid dengan zikir, baca Quran dan gotu gani-gani banyak, sehingga kami semaya isya bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada soal lagi. Ayat ni juga, iaitu ada seorang sahabat namanya Muaz bin Jabal radhiyallahu anhu. Dia duduk di dalam satu peperangan, iaitu perang Tabuk. Bila kelik, maknanya duduk di dalam perjalanan itu, Muaz tanya Nabi. Dia katanya dialah. Dia mula-mula tak suka katanya duduk jalan-jalan-jalan, Nabi duduk alik belakang dia. Tiba-tiba bawa dia tengok, pak, Nabi. Ini peluang bagi sahabat. Sengah-sengah sahabat yang cerdik, bijak, alhamdulillah, dia ambil peluang lalu dah tanya Nabi. Faqultu ya Rasulullah, ambi'ni bi'amalin yudkhiluni al-jannah wa yuba'iduni minan nar. Wahai Rasulullah,
beritahukanlah kepada saya amalan yang boleh memasukkan aku di dalam syurga dan menjauhkan aku daripada neraka. Mudah-mudah saya tanya. Tapi benda ni benda besar ni. Bukan tamada, bukan mudah-mudah. Qal, Nabi pun jawab, laqad sa'alta an azim. Mung tanya ni, hey Muaz, benda besar sangat. Walaupun nampak mudah eh. Tapi benda ni adalah benda penting dan besar. Wa innahu layasirun ala man yassarahu Allah ta'ala alaih. Sebenarnya benda ni amat mudah ataupun mudah bagi Allah, bagi siapa yang Allah Ta'ala nak beri mudah kepada dia boleh masuk syurga jauh daripada neraka. Ta'budullah wa la tusyriku bihi syai'ah. Ni jawab apa dia? Mung beribadat kepada Allah, jangan syirik dengannya sesuatu pun. Wa tuqimus salata al-maktubah. Mung semaya salat fardu 5 waktu. Wa tuaddi az-zakata al-mafruḍah. Mung bayar zakat fardu. Wa tasumu ramadan. Mung puasa ramadan. Wa in syi'ta amba'tuka bi abwabil khair kulliha. Jika munuk aku nak wayak kepada mung, hey Muaz, pitu-pitu kebaikan semuanya. Hadis ni panjang eh. Qal qultu ajal ya Rasulullah. Muaz pun wayak katanya, ya wahai Rasulullah, saya nak benar-benar pitu kebaikan yang Nabi nak wayak. Nabi pun wayak, as-sawmu junnah. Puasa itu adalah penepih. Tulis supaya jannah, junnah, jinnah supaya. Tapi baca tak supaya, maksud tak sama. As-sawmu junnah. Puasa itu adalah penepih. Penepih lagu mana? Bila kita puasa, kita tak mengupak kok ke. Tak tengok benda karut-karut, tak pergi buat benda-benda yang tak molek. Ini artinya puasa tu boleh jadi pokpong kita daripada perkara-perkara yang kita nak buat dosa. Was-sadaqatu tukaffirul khati'ah. Ataupun di dalam satu riwayat lagi, as-sadaqatu tutfi'ul khati'ah. Sedekah itu menghapuskan kesalahan, kesilapan ataupun dosa-dosa kecil. Wa qiyamur rajuli fi jawfil lail yabtaghi wajhallahi ta'ala. Dan seorang bangun pada waktu malam beribadat kerana Allah Subhanahu wa ta'ala. Qal thumma qara'a hadhihi al-ayah. Nabi pun bacalah ayat ni. Tatajafa junubuhum 'anil madaji' yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ani sebab yang ada hubung kait dengan ayat. Lepas tu bagi kita semua pun lagu tu lah. Kita jangan siapa kau tidur panjang. Siapa kau dok belaka. Tahajud pun dok, witir pun dok, semaya sunat subuh pun dok. Semaya subuh pun cakur sore, lewat pulak tu. Ni tabiat setengah-setengah orang Islam. Faham apa tak lagi? Semaya sunat subuh. Tak kira ni, orang jatuh ke orang tino. Semaya sunat subuh. Nabi ayat katanya, khairun minad dunya wa ma fiha. Lebih baik daripada dunia dan isi-isinya. 2 rakaat kita semaya. Setengah pendapat ulama ayat katanya, semaya subuh berjamaah lebih baik daripada dunia dan isi-isinya. Masya Allah. Apatah lagi, ada satu hadis yang Nabi ayat katanya, semaya subuh berjemaah di pagi hari Jumaat. Ni ada kelebihan masing-masing. InsyaAllah esok hari Jumaat dah, saya buat dah kertas 2 keping. Khairun minad dunya wa ma fiha. Tajuk dia lebih baik daripada dunia dan isi-isinya. Kita buat gapo katik? Hak kita boleh lebih daripada dunia lagi pahala. Tak ada nak kepada dunia, tapi nak kepada pahala yang kita buat gapo-gapo atas muka dunia ni, insya-Allah boleh kepada kita tiap-tiap hari, tiap-tiap hari. Biasanya pagi hari Jumaat kita baca hadis di dalam kitab Ma'alim As-Sunnah An-Nabawiyah. Insya-Allah esok ada kertas 2 keping, kena baca cepat-cepat sebab dia 2 keping.
masa 20 minit takut tak ada. Mari pula ayat yang ke 17. Fala ta'lamu nafsum ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaa'an bima kanu ya'malun. Maka tidak ada seorang pun yang mengetahui satu persatu persediaan yang telah dirahsiakan untuk mereka dari segala jenis nikmat yang amat indah dipandang dan menggembirakan. Tak ada siapa tahu. Walaupun Quran di ayat go tu gani, tapi benar hak duduk di mata kita tak ada siapa lagi tengok. Allah ayat banyak benar-benar yang menjadi tersirat di dalam ayat yang Nabi SAW hidup tafsir, hidup pergi ayat, tapi tidak ada seorang pun yang boleh pergi tengok dengan mata dia sendiri kecuali Nabi SAW. Nabi ayat uritu al-jannah uritu an-nar, aku diberi tengok, diberi lihat ataupun diberi nampak kepada aku syurga dan neraka. Tu pun Nabi tak ada masuk lagi. Diberi tengok. Kalau kecek bahasa kampung mudah-mudah, jenguk-jenguk tengok. Oh, lagu ni. Alhamdulillah. Allah Taala pun raya. Benda yang tersembunyi yang tidak diberitahu kepada mana-mana orang. Nikmat yang sangat besar di akhirat kelak tidak ada siapa tahu. Nanti siapa hari itulah orang apabila dia boleh masuk di dalam syurga dan dia mendapat nikmat kegembiraan kebahagiaan barulah ia tergambar katanya benda hak dia duk buat di atas dunia penat lelah letih tak rak sabar go tu go ni dia akan mendapat sikit lagi di akhirat. Sebab itulah bila kita baca ayat ni dak sama ada di dalam semaya ke luar semaya kita kena gambar katanya kita sendiri tiap-tiap orang ni tak tahu benda yang sebenar gapo yang Allah Taala duk susuk rahsianya untuk gapo tu jazaa'an bima kanu ya'malun sebagai balasan bagi amal-amal soleh yang mereka telah kerjakan. Hak inilah semangat kepada kita bila kita dah buat amal soleh tiap-tiap hari dia ada apa hubungi kita dengan akhirat. Muju ada akhirat. Kalau tak ada akhirat ada dunia saja, boleh jadi kita tak ada kan melancai nak kerja, nak buat amal, nak bersungguh, nak apa. Tapi Allah Taala ya nak bui balasan kepada hamba-hamba dia mengikut amal. Sebab itulah dalam saya tak ingat dah hadis ke perkataan ulama yang dia letak al jazaa'u min jinsil amal, balasan yang Tuhan nak balas tu duduk di jenis amal yang hok kita buat. Dan kita buat nah ada kunafab ahsan hok ni kita kena faham juga ya, iaitu nya banyak dengan adanya kunafab ada kualiti Tuhan raya ha dalam Tuhan raya dalam Quran ni benar hak dia suruh buat banyak iaitu nya zikir kepada Allah. Tapi umumnya amalan-amalan Tuhan raya nya suruh kita buat ahsan. Ahsan ni makna apa? Lebih molek. Kalau buat buat jadi molek tubik mari masya-Allah comel. Ha tu. Hak tu dah maksud yang Allah Taala naknya. Kalau kita kira bodoh-bodoh kita lah, tak banyak pun tak apa tapi we molek. Tapi hak nak lebih pada tu lagi, banyak dan molek. Jangan buat banyak tapi tubik apa tak tahu apa sekarang, tak boleh guna sekarang abuk. Banyak dia buat. Geru wak go tu wak go ni wak go tu wak go ni amal tu amal ni. Tapi gelonggong alik dalil tak ada sekarang abuk. Lebih baiknya kita buat walaupun sikit tapi mekar molek. Ha inilah yang kita dok nak. Inilah ada setengah-setengah tulis yang ulama-ulama tulis iaitu nya fiqhul ahsan. Reti sungguh-sungguh gapo dia kunafab naikkan tamngan naikkan damdan chiwit dalam Islam.
Inilah yang kita duk harap mudah-mudahan gapo hak kita duk buat bukan sia-sia dan bukan hapah ataupun bukan abuk dak, tapi kita buat molek sebab kita duk harapnya balasan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kita duk penat lelah terletih tok rok sikit sebanyak, jangan duk ngepek banyak, jangan duk bagi-bagi kok orang banyak. Gapo hak kita duk buat tak usah duk cur kok orang sangat, kecuali benar orang tengok kita, tengok kita duk semaya, tengok kita duk buat tu buat ni. Tapi bila orang duk kepik tanya, tak usah duk rayak banyak lah. Gapo kebaikan kita, dia akan penuhnya ikhlas. Ini kena pergi pahal ha ikhlas pula. Lagu mana nak jadi ikhlas sungguh-sungguh kepada Allah Subhanahu Wa Taala amale-amale hak kita duk buat tu sat ni. Jadi panje benar-benar hak saya nak royaknya, marilah kita pakat amal kata amale-amale di waktu malam. Ha ni klik kepada ayat 16 dan 17. Amale-amale waktu malam ni memang banyak. Bukan saja semaya tahajud dan semaya witir saja, bahkan dinamakan qiyamul lail. Ia termasuk belaka baca Quran, zikir, nak selawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, semaya tahajud, semaya witir, semaya apa? Taubat dan sebagainya. Ya kira katanya amalan hak kita buat di waktu malam namanya qiyamul lail. Tapi dalam qiyamul lail tu adanya tahajud, adanya witir, adanya ha tu. Yek, plik, yoi pula. Sebab tu semaya tahajud ni adalah salah satu daripada qiyamul lail. Pas kita pun kena wilatih. Saya royak ni orang-orang hak duk buat sokmo dah, tapi tazkir kepada kita. Nah, iaitu nya bangunlah belum pada subuh tu wujadi wela racekan kita. Kecek mudah-mudah tu. Wela racekan bagi orang Islam belum subuh tu cai lah. Ya bangun dah. Kalau lah orang be subuh baru bikah nak bangun, orang komak subuh baru nak ngayak. Tak ada pedah lah. Lewat dah orang tu. Janganlah jadi orang tabiat macam tu. Kita kena wirajing dan kita kena tuan diri kita sokmo supaya jadi hamba Allah yang soleh, yang baik di atas muka dunia. Dan insyaAllah gapo yang Allah Ta'ala sediakan kepada kita, kita akan dapat sikit lagi di akhirat. Wallahu a'lam. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.